Banyak pihak tampil memberi bantuan kepada rakyat Johor berdepan dengan bencana alam banjir yang melanda sejak minggu lalu. Memahami kesukaran mangsa-mangsa banjir berdepan, Kelab Johor Darul Taksim, JDT, turut tampil memberi bantuan kepada yang terlibat. Dalam satu hantaran yang dimuat naik di media sosial rasmi Kelab, Ketua Pegawai Eksekutif Kelab, Alistair Edwards mengumumkan perkara berkenaan pada Khamis. Tunku Ismail Sultan Ibrahim menitahkan JDT agar kesemua jualan tiket perlawanan di Stadium Sultan Ibrahim sehingga akhir Ramadan disalurkan kepada mangsa yang terjejas akibat banjir di Johor. Ini melibatkan perlawanan Liga Supir menentang Kelantan, 11 Mac, Sabah, 31 Mac, Kedah 9 April, dan perlawanan Piala FA bertemu PDRM, 14 April, katanya. Selain itu, Kedah Darul Aman, Kedah C, juga prihatin kepada tragedi yang menimpa mangsa banjir di Johor apabila menyumbang 10 dari hasil jualan tiket kepada mangsa banjir. Terbaru, Tunku Mahkota Johor, TMJ, merangkap pemilik Johor Darul Tazim, JDT. Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim mahu jualan tiket pasukan sehingga akhir bulan Ramadan disalurkan kepada mangsa-mangsa banjir Johor. Sebaik pengumuman ini disiarkan, ia mendapat maklum balas positif penyokong JDT. Ini kerana ini menunjukkan TMJ amat cakna dengan situasi semasa dan berusaha membantu orang-orang yang susah agar dapat bangkit daripada bencana alam yang menimpa mereka. Johor ketika ini merekodkan 45,048 orang mangsa termasuk 12,746 keluarga yang berada di 186 pusat pemindahan sementara, TPS. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.